Nakon jadi fotografer. Pengen delak. Kita setengah kui, setengah. Aku ke sana ya HP ku ya. Tidak penting ini. Kau ini sepi. Sini lo. Karena Mbak Ra sini lo. Arkan. Sini lo sini. Ya saya. Arkan. Akan. Okay.
kami na klago. Paano may kami? Tuwa-tuwa na ba yun nila? Sisi-rapid ka. Papa nak kenten? Awak tinggal ni? Iya iya iya. Awak tinggal. Yeah!
Kamera. Cepat.